Okey, hari ni kita nak buat satu penukaran fan motor radiator untuk kereta Preve ni. Sebab apa? Waktu kita berjalan dan kita pasang aircon, dia cepat overheat, cepat panas. Bila dia cepat panas, kita cek kipas radiatornya sangat slow. Tapi sebelum kita beli, tukar kepada kipas radiator baru, kita test dulu lah sama ada motor sedia ada tu masih elok ataupun tidak. So kita ada buat satu jumping cable untuk test motor fan radiator yang sedia ada ni. Sekarang ni kita on aircon, fan kita on, kompresor kita on. So sekarang ni kira sejuk lah, kan, sejuk. Tapi dekat indication waktu jalan dia okey, dia normalize dalam 4 bar. Tapi bila kita berhenti dekat traffic light, dia akan jadi 5 bar, 6 bar, 7 bar, sampai alarm beep berbunyi dan kita terpaksa berhenti di tepi jalan untuk menyejukkan enjin buat sementara. Dan kita dapati kipas tu kita ketuk, baru dia jalan. So that mean kipas tu ada masalah. Tapi jika korang hadapi masalah ni, aku suggest korang check daripada fuse dulu lah. Fuse dulu check, relay check. Yang kedua check relay. Yang ketiga check sama ada kipas tu laju atau tidak. Dia ada banyak faktor yang menyebabkan engine overheat ni. Banyak faktor. Tapi untuk permulaan selalunya kita akan hadapi masalah ni lah sebelum dia mengakibatkan perkara yang lebih teruk. That mean gasket untuk head cylinder terbakar. Tu macam mana cara pun kena tukar, kena buat top overheat. Tapi untuk kes ni kita akan tukar kipas sajalah. Dan kita akan buat satu pengujian untuk memastikan bahawa kipas lama tu sudah tidak kuat lah.
Okey, kita dah siap tukar ganti radiator baru. Radiator berjenama APM. APM sebenarnya ada dua types. Satu made in Taiwan, satu lagi made in Malaysia. Beza harga antara Taiwan dan Malaysia banyak jugalah. Amount RM60 ke atas. Malaysia punya lagi mahal lah. Okey, kita dah test, kita dah siap tukar semua, dah siap refill air radiator yang kurang. Then right now kita on aircon. So far aircon sejuk macam biasa. Bunyi kipas pun agak lain, berbeza daripada sebelumnya. Sebelumnya bunyi macam tak berapa kuat, tapi lepas kita tukar motor radiator fan baru, bunyi dia agak berbeza.